Okay, kita ulang kaji balik triple spool. The triple spool compressor used on many turbo fan. So dia ada satu fan yang besar, satu shaft dan ada turbine banyak stage. Why turbine banyak stage? Berat tu. Because dia nak drive fan ni berat. Next in line kita ada satu lagi N2 compressor, intermediate compressor, shaft dan single stage turbine. Next kita ada high pressure compressor, shaft dan single stage turbine. So for starting, compressor yang mana start dulu? N3. Why? Paling dekat dengan compressor. This is another scheme. This is N1 and N2. Twin spool. N1, N2, N3. Triple spool. Kita dah buat dah ni kan? Now kita go compressor store. Compressor store pun dah buat kan? Ingat ke tak ingat? Ingat. Compressor tak ingat je. Can be described as an imbalance between the two vector quantity, inlet velocity and compressor rotational speed. Compressor tu pusing. Berapa laju compressor tu pusing dengan berapa laju air yang masuk tu, angle of attack air lalu dia boleh stall. Occurs when the compressor blade angle of attack exceed the critical angle of attack. Faham tak ni? Angle of attack kalau tak faham, you buat tangan you macam ni. Naik kereta kat luar. Keluarkan tangan you dekat tingkap. Dengan kereta you yang laju, you buat macam ni. Flat, straight. So, tangan you akan maintain. Bila you naikkan angle dia macam tu, tangan you akan automatik naik ke atas. That is called lift. So, angle. So, bila angle tu more, critical angle exceed, so itu yang buat dia stall. Dia tak naik tapi dia ke belakang. Faham? Compressor stall ni macam saya cakap, engine stall. Engine stall ni macam ibarat you gear 5 dekat traffic light, you start, you jalan engine. Kan dia ada gegar, betul? Lebih kurang macam itulah stall. Cause air flowing in the compressor to slow down and stagnate. Air yang disedut masuk oleh compressor tu, dia jadi slow down, stagnate, jadi stop. Sometimes dia reverse pula. Sepatutnya compressor tu sedut dia masuk tapi dia reverse. So kadang-kadang pembakaran you boleh tengok berlaku dekat intake. Dia reverse. That is called stall. Stall kalau tak ada remedy, tak ada sistem buat remedy, dia akan jadi surge. Surge kalau dia tak remedy, dia jadi vibration. Vibration kalau tak remedy, flame out. Apa itu flame out? Enjin mati. Apa itu enjin flame out? Enjin mati. Enjin padam, flame out. Bahasa teknikal, enjin flame out. Okay. So, compressor stall ni juga cause a loud explosion. Letupan yang kuat. RPM fluctuate and increase in EGT. RPM akan fluctuate sebab compressor dia pusing, kelajuan compressor itulah dia punya RPM. So bila dia stagnate, dia gegar, compressor akan pusing. So RPM pun fluctuate, increase in EGT. Why? Siapa boleh jawab? Sebab angin kurang sah, minyak lebih. Bagus. Sepatutnya air masuk untuk pembakaran, air sudah patah balik. Nampak tu? Slow down, stagnate and sometimes reverse. Patah balik. Dia tak masuk ke mesin chamber. Fuel dah masuk. So EGT naik. EGT ialah exhaust gas temperature.
Several stall or hung stall can significantly impair engine performance, loss of power, and can damage the engine. Engine hancur, boleh rosak. Severe, bermaksud severe tu serious punya stall. Pembakaran akan pergi ke depan, patah balik. Dekat intake tu, you nampak api. So, loss power and damage the engine. Typically occurs when the engine inlet air become turbulent, disrupt turbulent flight maneuver. So, berbagai-bagai jenis inlet, you dah belajar. Jenis-jenis inlet. So, daripada awal dia orang buat inlet ini, design-design ini sampai ke dia orang jumpa inlet yang bagus. Design yang bagus. Sama juga dia orang buat stator roto. Stator tu fix mati. Sampai dia orang designkan stator tu boleh move. Bila dia boleh move, stator duduk di depan, dipanggil apa? Arif. Inlet guide. AGV, inlet guide vane. Kalau boleh move. Kalau dia boleh move. Seorang je ke dalam kelas ni. Arif je ke dalam kelas ni. Syukri. Ya, je. Stator kalau duduk di depan dipanggil IGB, kalau dia boleh move dipanggil apa? Habis, lost in the lalang. Danish. Yes, sir. Hafiz. Duduk berasap, bang. Apa? Stator kalau duduk di depan dipanggil IGV. Kalau stator tu boleh move dipanggil apa? Variable, sir. SWV. Apa? Stator wing vane. Apa you cakap? Stator boleh duduk depan, boleh duduk belakang. Kalau stator tu duduk di depan, dipanggil IGV. Kalau stator tu boleh move, dipanggil VIGV. Variable inlet guide vane. Macam mana ni? Tak dan habis lagi subjek ni. Dah hilang dah. Dan stator pula vane tu yang duduk belakang, row nombor 2, nombor 3 tu, dipanggil stator vane. Kalau dia boleh move, dipanggil VSV. Variable stator vane. Tak ingat ke? Lost in the dalang lah. Boleh ke? Boleh tak boleh? Boleh. Korang je boleh? Boleh ke? Boleh. Boleh lah, boleh. Boleh. That's why they are designed. Stator tu boleh move because of stall. So dia design pula inlet, ada berbagai-bagai jenis inlet. So typically occur compressor stall ni occurs when the engine inlet air become turbulent. Air yang masuk dalam tu berpusar-pusar. Berpusar-pusar, disrupted turbulent flight maneuver. Why? Kadang-kadang dia flight tu dia maneuver. So kalau civil punya aircraft, dia taklah manoeuvre, dia naik elok je. Kalau fighter, dia punya manoeuvring tu, dia manoeuvre. Kalau fighter naik macam tu je, bukan fighter lah kan. Fighter mesti benda manoeuvre. Sebab tu fighter punya inlet lebih canggih daripada civil. Excessive fuel flow produced by a sudden engine acceleration. Compressor stall ni juga boleh berlaku bila excessive fuel flow ready produce. Why? Macam mana excessive fuel flow? Contohnya kau naik motor, motor kau pegang throttle, kau pelak maksimum terus. Terus excessive fuel.
sudden acceleration. So incompatible RPM and airflow combination. Airflow tak ada masuk, fuel dah masuk penuh. Contamination or damage to compressor blade, stator vane or turbine component. Compressor blade contamination. Apa yang anda faham? Stator vane contamination. Apa yang awak faham? Tak faham. Tengok kipas awak di rumah. Nampak kipas awak di rumah tak? Lepas lama dekat kipas awak tu ada habuk. Ada habuk yang banyak. Lepas tu dia pusing pun dah tak laju. That is called contamination, compressor blade. Sama juga enjin kapal terbang. Dia menggunakan compressor. Dia pusing lama, dia sedut segala masuk habuk-habuk. Dia akan melekat habuk-habuk itu. Macam kipas. Kalau awak nak faham, nak lebih nampak, tengok kipas awak kat rumah. Dia akan berhabuk. Betul tak betul? Pernah tengok tak kipas? Bila dia berhabuk, dia tak sejuk. Faham? Bersama juga dengan enjin, kompresor dia akan berdebu, melekat-lekat. So dia ada satu servicing dipanggil compressor wall. Cuci dia. The only way to overcome a stall condition is through the use of variable inlet guide vane. Itu yang saya cakap tadi. Stator duduk di depan dipanggil IGV, inlet guide vane. Itu adalah teknologi zaman dahulu. Bila zaman sekarang, advance, semua inlet guide vane telah variable. Boleh move. Dia boleh adjust ikut air speed, ikut compressor punya speed, semua. Or by bleeding off some of the air pressure within the compressor. So at low speed, air masuk banyak. Bila air masuk banyak, air itu pressurize, dia akan jadi berat. Compressor pun tak boleh nak pusing. Sebab compressor belum pusing laju lagi. So dia terpaksa bleed, buang sikit air itu. That is called by bleeding off some of the air pressure. Dia buang air itu supaya ringan. Air itu masuk ringan. Bila RPM dah laju, makin laju, baru bleed off to tutup. Faham tak tu? Faham tak faham? Okay. Some engine incorporate automatic air bleed valve. Operate during low RPM condition or during engine startup. So, at low RPM atau semasa engine sedang nak start, during engine startup, RPM masih slow. Bila dia masih slow, starter yang pusing masih slow, air yang masuk kalau banyak, dia buang. That's called bleeding off. Automatic. Bila RPM dah laju, baru dia tutup. Semua air masuk. Tak ada buang lagi dah. Open to relieve pressure caused by air piling up at the compressor high pressure end. So dia buang tu, air tu, sebab air tu telah banyak pressure. Pasal compressor, dia compress air untuk bagi high pressure. RPM pusing belum laju lagi, pressure dah high, dia akan jadi berat. So dia terpaksa release pressure dia dump, bleed air tu. So dia prevent stalling and easier engine starting. Clear? Faham? Ni ulangan kan? Semua dah download dalam WhatsApp, saya bagi diagram hari tu. Okay, ini adalah antara punca-punca engine stall. Normal flow, cantik. Bila dia manuver, dia tonggang terbalik, air masuk pun nampak turbulent. So military aircraft, fighter aircraft, banyak sistem yang canggih lah. So kalau dia fly biasa, air cantik masuk. Bila dia manuver, dia terbalik, tonggang terbalik, air akan turbulent masuk. That's why dia gunakan variable inlet guide vane dekat depan ni. So dia akan adjust. Tutup atau buka. Kalau you tengok daripada luar enjin, ada rail macam ni.
Kalau ada real macam ni, bermakna dia variable. So yang depan sekali dipanggil apa? AGV. Dipanggil apa? Inlet guide vane. Tak dengar. Dipanggil apa? Inlet guide vane. Kalau yang macam ni, yang real, ada real ni, dipanggil apa? Variable inlet guide vane. Variable inlet guide vane. Yang di nombor 2, nombor 3, nombor 4 dipanggil apa? Variable stator vane. Variable stator vane. Alright. Yang depan dipanggil VIGV, yang ke belakang ni dipanggil VSB, variable stator vane. Enjin yang advance, so kalau you tengok daripada tepi, macam enjin yang dekat Miatek tu, daripada tepi tak nampak, tak ada ni. That mean dia punya stator fix, mati, tak bergerak. Enjin lama. So enjin baru you nampak dekat luar ni macam ni, ya, that mean dia variable. Compressor stall indication. Apakah dia punya indication? Mild stall. May be indicated by mild stall ni yang biasa, yang kecil. Abnormal engine noise. Engine biasa bunyi macam ni, dia jadi abnormal bunyi. Ada rumble, ada chugging, chewing or buzzing. Bunyi macam tu lah. So ada indicate stall. Tapi stall yang mild. Other stall indication may be a rapid EGT increase or fluctuation. EGT increase, naik tinggi ataupun fluctuate. RPM fluctuate. EPR decrease or fluctuation. EPR, engine pressure ratio. Ini kalau civil dia pakai thrust, dia gunakan EPR. Nanti you belajar. Vibration caused by compressor pulsation, poor engine respond to power lever movement. Tak ada pick up langsung. You press minyak, dia nak pergi slow, nak naik. So, engine stall. Severe compressor stall can cause. Ha, ini severe. Severe mana bahaya lah. Yang critical. Very loud bang and may be accompanied by flame, vapor or smoke at the inlet and or exhaust. Loud bang. Letupan yang kuat. Meletup. Oh. Kalau dalam kelas, saya boleh tunjuk video-video dia. Kalau dalam ni tak guna nak tutup pun. May cause engine failure or malfunction. So, macam mana dia nak overcome system design variable inlet guide vane. Variable inlet guide vane direct the incoming air into the rotor blade at the appropriate angle. Dia boleh adjust. As RPM decrease, the stator vane are progressively closed. Bila RPM slow, dia tutup sikit. Bila RPM laju, dia buka ikut. Air masuk ke sini, ke depan, dia buka, dia tutup sikit. So, air akan retreat. So, bila RPM slow, dia close. Taklah fully close. Position of the stator vane is controlled automatically by the fuel control unit, FCU, by monitoring the compressor inlet temperature and RPM. This fuel control unit ni kalau you tak faham, sebab kita belum masuk lagi fuel system, FCU, fuel control unit ni macam fuel, macam carburetor lah. Carburetor ataupun fuel injection system. Dia control. Dia dapat sensor daripada exhaust, daripada inlet, semua sensor. Dia control. Satu lagi cara adalah by compressor air bleed. Air tu dibuang. Step from the compressor through bleed port at various stage. For various secondary function as such as cabin pressure, heating and cooling. Satu, at low power, dia bleed, dia buang untuk bagi compressor steady. Satu lagi, walaupun compressor engine dah jalan elok, dia bleed air tu untuk secondary function. Untuk cabin pressurization, heating, cooling, icing, de-icing. Kita dah belajar icing, de-icing system, betul? Ataupun pneumatic engine starting. Dia nak start engine satu lagi. Satu engine start, boleh start satu engine lagi. Menggunakan air daripada
engine yang satu lagi. You akan belajar dalam starting system. The choice of which compressor stage to bleed air from depend on the air pressure or temperature required for a particular function. So compressor ni ada banyak stage. 13 stage lah, banyak stage. So kat mana yang dia nak ambil, designer tu dia dah test dah. Pada prototype ini tu, at stage mana? Untuk anti-icing nak yang air yang panas. Untuk air condition nak air yang macam ni. Nak kuat macam mana? Semua the choice of which compressor stage. Semua dia dah buat, dia dah design. Depend on the pressure dengan temperature for that particular function. Bleeding air from the compressor does cause a small drop in engine power. So, air tu patut datang untuk pembakaran. So, bila dia bleed, dia akan lose power sikit. Can be detected by observing the EPR indicator. EPR is engine pressure ratio. Dialah yang thrust indicator. So, bleed valve. Designed to bleed off a portion of the compressor air to the atmosphere to maintain bleed angle of attack and provide stall-free engine acceleration and deceleration. So, bleed valve ni, dia buka, dia tutup. Dia buka, that means air akan keluar. Buang. Dia tutup, air semua masuk. Dia sama ada operate by hydraulic, pneumatic atau electronic. Open at low compressor ratio, close when engine operating at or above its design condition. When the bleed valve is open, the air flow across the rear stage is decreased while the across the nearest stage is increased. Prevent the rear stage from choking. Compressor panjang. Depan dia berat, belakang lagi berat. So dia terpaksa release yang belakang tu. Okay. Nanti saya tunjuk macam mana dia operate. Ini dia. Semua dah download ni dah. Saya dah bagi gambar. Buka gambar tengok. Ini adalah fuel control unit. Okay, sistem ni nak ajar online, you kena tengok. Ha? Fuel control unit. This component dia pasang dekat gearbox, nampak? Gearbox pusing dia pusing, nampak tak ni? Pasang dekat gearbox. So fuel pressure yang high masuk sini, fuel command ni. Low pressure, high pressure fuel, servo. Semua ni dia punya command. Fuel. Sebab tu you tengok dekat enjin banyak ada pipeline-pipeline. Daripada fuel. Yang pressure high, yang pressure low dekat mana. Okay. Now you tengok sini. This is called three finger. Dia ada tiga jari. Nampak tak nampak? Nampak tak nampak ni? Baza. Satu jari yang atas ni, dia pegang pada bleed valve. Bleed valve ni sekarang terbuka. Kalau ditutup, tutup. Satu jari yang tengah ni pegang pada VIGV operate. VIGV tu boleh kona kan? Betul? Betul. Sekarang dalam posisi ini, okay, this is three finger ni lah yang control nanti. Macam mana dia control? At low RPM, weight valve open, fuel pressure signal drain. This is weight valve. Nampak ni? Tengok dekat sini, ni weight valve. This component pasang dekat gearbox. Enjin pusing, gearbox pusing. Betul? Betul tak betul? Betul. Bila enjin pusing slow, gearbox pun pusing slow. Dia pun pusing slow. Bila dia pusing slow, weight valve ini terbuka. Sebab centrifugal force belum tutup. Dia tutup by centrifugal force. Bila dia terbuka, fuel pressure from fuel pump masuk
Tengok ni. Masuk dekat sini. Fuel dia akan pergi merata tempat lah. Mana yang boleh pergi kan. Tetapi scene sini terbuka. Fuel akan pergi masuk. Keluar. Masuk. Keluar. So tak ada cerita. Faham? At low RPM tak ada cerita. Bermakna at low RPM bleed valve buka, nampak? From compressor air akan bleed keluar. Ya, variable inlet guide vane akan position almost close sebab low RPM. Faham tak faham? Yang kontrol dia ni adalah satu piston. Di bawah piston ini ada satu spring. Yang merah ini adalah high pressure fuel, yang orange ini adalah servo pressure fuel. So fuel ini act dengan sini, fuel sini act dengan sini, tambah spring dia akan tolak satu sama lain. Faham tak itu? Faham atau tak faham? Kalau pressure sebelah sini sama, pressure sebelah sini sama. Sekejap, you tak boleh nampak tangan saya. Sekejap. Ha, sekarang mau nampak tangan kan? Okey, dalam keadaan low pressure dan low RPM, bleed valve terbuka. Air yang kompres masuk akan keluar. Sebab at low RPM, RPM masih slow. Kalau air masuk banyak, pressure, ini yang jadi berat. So dalam terbuka, so akan leak keluar. Dan three finger ni, dia punya jari yang satu lagi ni akan pegang dekat master IGV tu. Keadaan tertutup. Faham? Low RPM. Dikontrol oleh piston. Piston ini, depan dia ada satu pressure, high pressure. Belakang dia ada servo pressure dan spring. Dia orang akan lawan. Siapa pressure kuat, dia akan tenang. Kalau sini kuat, akan tenang. Sini kuat, akan tenang. Faham tak faham? Faham? Okay. At low RPM, weight valve open. At low RPM, dia pusing ni. Pusingan dia slow. Valve ni terbuka. So, fuel yang masuk. Dia fuel dia akan pergi merata ceruk yang boleh. Yang mana yang lemah dia akan tendang ah. So since sini ada bocor, dia akan keluar ya. Dia masuk, dia akan keluar. So pressure di sini belah kanan dan kiri dia adalah sama. Jadi tak bergerak ah. Faham tak guys tu? At high RPM weight valve close, pressure signal build up, push the clamp and push. Bila high RPM di sini, tengok di sini. Bila dia pusing laju, engine pusing laju, gearbox pun pusing laju, komponen ni pun pusing laju, centrifugal force. Bila dia pusing laju, centrifugal force akan tendang weight valve ni tutup. Nampak tak situ? Boleh nampak? So bila dia tutup, fuel yang tadi pergi kat sini keluar, tutup. Now dia tak boleh keluar. So dia akan pergi cari mana weak point. Sini diaphragm. Fuel akan masuk makin banyak. So dia akan tendang diaphragm ni ke kanan. Nampak tak?
Nampak tak nampak? Bila dia tendang diaphragm ni ke kanan, servo mitral valve ni asalnya tutup. Tengok di atas ni asalnya tutup kan? Fuel tak boleh pergi kan? Yang act dekat belakang piston ni. Fuel pressure dekat belakang piston ni tutup. Jadi dia kuat, sini pun kuat. Dia tak pergi mana-mana lah. So bila sini tutup, fuel akan tolak ini dan servo metering valve ni juga ikut. Nampak tak nampak? So bila dia terbuka di sini, fuel yang kat belakang ni akan bocor. Nampak tak nampak? Can you see fuel yang lawan ni? Spring dengan fuel tolak belah kiri, high pressure tolak belah kanan. Kalau pressure sama-sama kuat, dia duduk diam. Kalau pressure belah kanan kuat, dia tolak. Kalau pressure belah kiri kuat, dia tolak. Sekarang pressure belah kiri ini telah leak. Dia keluar. Bila dia leak, piston move to the left. Close the bleed valve and open the IGV. Bila dia leak, tadi dia besar atas. Nampak ni? Bila pressure ni leak, pressure yang atas akan tolak piston ni ke kiri. Tolak piston ke kiri. Nampak tak nampak? Asalnya sama kuat. Pressure yang belah kanan dengan pressure yang belah kiri sama kuat. Bila pressure belah kiri ni telah bocor, bocor di sini keluar, so pressure ni telah lemah. Pressure ni kuat akan tolak piston ni ke kiri. Nampak? Bila dia tolak ke kiri, apa yang dia tarik? Three finger ni akan tarik macam ni. Nampak tak nampak tangan saya? Nampak tak? Nampak. Asal macam ni kan? Bila piston ni move ke kiri, dia move ke kiri, dia akan tarik. So, jari yang atas ni tadi terbuka. Dia akan tekan, tolak. Now, bleed valve tutup. RPM tinggi, bleed valve tutup. More air masuk. RPM rendah, bleed valve buka. Air keluar. RPM rendah, IGV close. Bila RPM tinggi, more air nak masuk. Nampak? Yang tangan nombor dua ni, tarik buka. VIGV akan terbuka. Nampak atau tidak? Rao, nampak? Nampak ke? Arif, faham tak sistem? Faham, saya faham. Hafiz, faham tak? Boleh. Syukri, faham tak? Boleh lah, sikit-sikit. Korang nak masuk sistem ni. Amirul Hakim, faham ke tak? Boleh, sir. Mama Aiman. Faham ke tak? Oti Chennai 30, faham tak? Faham. Kalau dalam kelas, selepas saya terang macam ni, you kata faham ya, mari depan, explain. Explain. Baru explain. You boleh faham, you explain. You buat. Putri, faham tak? Faham atau tidak? Boleh, sir. Afliana. Oh. Iskandar. Dia bisu, sir. Bisu. Okey, saya ulang lagi sekali ya. Tengok. Tengok dia punya construction dia. Enjin tak start.
Enjin padam, enjin mati, dia dalam keadaan terbuka. Dia punya construction dia dalam keadaan terbuka. Inlet variable inlet guide vane pun dalam keadaan tertutup. Dan spring ini bersama dengan fuel pressure. Fuel pressure sini tolak sama kuat. Bila engine start, dia juga masih dalam terbuka. Faham tak faham? Sebab engine tak ada power dan engine low power. Sama juga keadaan dia. Terbuka dan hampir tertutup dia punya variable inlet guide vane. Bila RPM increase, makin laju, this component pasang dekat gearbox, gearbox juga pusing makin laju. Bila pusing makin laju, centrifugal force akan menutup. Ini weight valve ni, weight valve ni, dia pusing. Bila centrifugal force, dia akan melekat. Dia tutup opening ni, yang leak ni. So, semasa ingin slow RPM, fuel pressure yang lalu, dia akan pergi mana tempat yang boleh, yang mana yang ada dia boleh tembus, dia tembus. So, dia keluar kat sini, ada leak. So, fuel masuk, keluar dekat situ. Fuel masuk, keluar dekat situ. So, pressure maintain saja. Tak ada masalah. So, pressure dekat sini dengan pressure dekat sini bercampur dengan spring ni, sama kuat, mesti. Faham tak faham? Bila RPM makin laju, centrifugal force akan melekapkan weight valve ni, tutup leak ni. So, fuel pressure yang tadi boleh bocor kat sini, leak, now dia akan pergi ke mana tempat yang weak. So, sini diaphragm. Diaphragm tahu tak diaphragm? Dia macam getah. Faham tak? Wow. Diaphragm. So, fuel akan masuk sini dan dia akan tendang yang mana yang lemah. Diaphragm ni lemah. So, bila diaphragm ni lemah, dia tendang ke kanan. Di servo metering valve ni, dia resting atas diaphragm ni. Diaphragm macam ni, servo macam ni. Metering valve tu. Kalau diaphragm tu bergerak, dia ikut. Sebab dia sit atas. Dia sit atas diaphragm. Faham tak faham? Bila diaphragm move, dia ikut. Ikut sekali. Okay, eh? Now diaphragm move because pressure sini telah push this diaphragm. So dia landing on this diaphragm, dia akan ikut. Bila dia ikut, dia akan opening the leak. Bocor kat sini. So pressure yang dekat sini, yang melawan dengan pressure sini, bila leak, strength dia dah kurang. So pressure sini yang kuat. Now pressure sini akan tolak dia piston ni ke kiri. Bila piston ni move ke kiri, nampak tak ke dia punya construction, dia pegang pada these three finger. When dia move ke kiri, dia akan menggerakkan three finger tu. So, finger yang nombor satu akan menekan tutup bleed valve. Piston, finger yang nombor dua, dia akan tarik dan buka lagi VIGV. So, VIGV akan terbuka. Dari mana macam tu, serap dia tarik. Sebab you tengok pada VIGV. Nampak tak? Satu tarik, satu ikut. Ni stator ni, stator ni nampak? Dia tarik master satu, semua akan ikut. Nampak tak ni? Faham, faham. Faham tak faham? Faham. So, je. Yang dia tarik tadi master dia tu. Mm-hmm. Ini master dia yang dia tarik. Okay. Satu lagi jenis. Yang itu tadi menggunakan hydraulic system. Ini adalah hydraulic system. Fuel system lah, hydraulic. Whatever cecair, hydraulic lah.
Now, pneumatic system. Tengok ni. Rotostator. Rotostator. Yang di tengah-tengah. Tu dia ada satu bleed valve dekat atas. This bleed valve spring. Spring akan tolak. Ni. Spring akan tolak dan terbuka. Bila enjin tak hidup, spring lagi kuat. Sebab tak ada air. Bila enjin tak hidup, tak ada air. Spring kuat. Nampak ni spring? Nampak atau tidak? Nampak. So, spring akan tolak, maka terbuka lah ni. Nampak? So, bila during starting, low RPM, air yang masuk compress, dia akan leak sikit. Dia akan bleed out sikit. Nampak tak tu? Bila RPM makin laju, bila RPM makin laju, ada satu lagi compressor di sini. Ni yang sama, gambar yang sama. Satu air di tap masuk sini. High pressure punya air. So, dia akan masuk sini. Pergi ke atas, dia akan tolak diaphragm ni. Nampak? Bila dia tolak diaphragm ni, valve ni pun akan ikut naik. Macam tu, nampak? At high RPM, compressor punya pressure makin tinggi. So, pressure akan masuk, tendang diaphragm ke atas. Dia tekan ke atas, valve ni juga akan terbuka. Valve ni akan terbuka. Dan air pressure akan masuk. Now, tendang tutup valve. Nampak atau tidak? Kalau tidak, kita buka ni kan? Spring tolak dia. Sekarang air pressure pula tolak, tutup. So, semua air masuk dalam pembakaran. Faham atau tidak? Faham atau tidak? Faham. Saya susah nak tahu awak faham. Kalau awak boleh explain, orang-orang akan explain. Baru tahu kat mana salah, kat mana kau tak faham. Sir, question, sir. Ha. Antara pneumatic dengan hidrolik, yang mana sistem lebih baik ataupun lebih canggih? Nak kata lebih baik, lebih canggih, sistem tu kita ni maintenance engineer. Ada berapa jenis engineer? Dua. Dua, eh? Satu? Designer. Satu? Maintenance. Benda dah datang, kita maintain dia. Ada enjin yang datang, dia datang dengan pneumatic punya sistem. Ada yang datang dengan hidrolik punya sistem. Kita tak boleh ubah dah. Okay. Yang mana lebih senang nak maintenance ke? Pneumatic lah senang. Pneumatic tak ada benda, nampak? Mekanikal ya semua. Hidrolik nampak? Kalau bocor diaphragm ni lah apa semua kena tukar. Banyak kerja. Okay. Oi, okay. Okay, saya faham tu. Okay. Ini tadi nampak? Yang dia tarik. Satu saja dia tarik. Ya. Yeah. Dia tarik satu, semua akan ikut buka. Buka, tutup, buka. Tutup, buka. So, yang satu master tu akan datang dekat sini, akan ada indikator. So, kita akan tengok. Kalau you buat test run engine test, manual akan beritahu at this RPM mesti berapa degrees. Mesti berapa degrees. At this RPM mesti ada berapa degrees. You baca dekat sini. Kalau tak cukup, you adjust lah batang ni. Rod ni.
dia punya tutup dan buka dia tu. Nampak? Kalau VIGV, dia mesti ada dial ni. Berapa degrees dia opening, berapa degrees dia close. Clear? Faham? Now, kita masih dalam compressor. Berapa jenis compressor ada? Dua. Apa itu dua? Centrifugal flow dengan axial flow. Alright. Hanya seorang dia dalam kelas ni. Yang lain saya tak tahu mana pergi. So, centrifugal dengan axial. Now, dia... design dah tak kena apa-apa. Dia combine pula. So... hybrid axial flow centrifugal flow compressor were developed to combine the best feature of centrifugal and axial compressor and eliminate some of their disadvantage. Used in some smaller engine installed on business jet and helicopter. The helicopter atau small engine business jet ni dia nak pakai axial compressor panjang. Dia nak pakai centrifugal flow compressor, boleh maksimum dua saja. So, dia pakai combination. Ni contoh combination, nampak? Ada 4 stage axial, 1 stage centrifugal. Dia combine. Jadi, engine tu yang panjang, dia boleh pendekkan. Tapi taklah power sangat. Untuk helikopter, okey. Untuk jet yang power-power, jaranglah pakai centrifugal ni. Okay, ini ada contoh combination compressor. Clear? Faham? Now, ada berapa section gas turbine engine? Dua. Gas turbine engine. Ada berapa section? Komponen. Komponen or section? SCCPE ke? Ada berapa? Lima tujuh. Lima. Ada lima. Lima. Modul ada berapa? Tujuh. Modul ada berapa? Modul ada dua. Dua. Cold section. Cold section, hot section. So kalau komponen ataupun section ada 5. I, C, D. Tetapi antara C 2 tu ada D. Cool down. I, C, D, E. Antara 2 C tu ada D. Diffuser. Ada diffuser. Betul mak aku tak. Inlet. Ayah. Inlet. Compressor. Diffuser. Baru combustion. Oh. Okay. Diffuser. Inlet. Compressor. Combustion. Antara dua sini ada D. Diffuser. Tapi dia tidak termasuk dalam main component of engine. Main component ada 5 kan? Ya. ICCTE. So antara 2 C ni ada D. Selia. Faham tak faham? Ya. So inlet, compressor, diffuser, combustion. Turbine exhaust. Exhaust. Faham tak faham? Main komponen ada 5. Diffuser tidak termasuk. Tetapi di mana diffuser locate? Between the 2 C. Between the 2 C ada D. Faham tak fahamnya? Faham. Alright. Faham. As the air leave an axial compressor and move toward the combustion section, daripada inlet masuk sampai compressor, compressor tu sedut air, ada velocity. Velocity of that air is 500 feet per second. Oh, laju. Laju. Sangat laju.
angin kau lah. Kipas angin kau tu. Ada dia buat lagi kipas dia. Kan? Kalau kipas ciling ada 5 kan? Ya. Kalau kau pun 5, lajulah angin tu. Oh. Satu happy. Tak boleh lagi laju lah tu. Ah, ini dia pun dia sedut tu. Dia increase pressure dan juga velocity yang naik. Speed of that air is 500 feet per second. And far too fast to support combustion. Sangat laju. Oh. So, dia terpaksa design satu lagi, dia bubur diffuser. When you talk about diffuser, apa apakah bentuk dia? Divergent. Divergent. Bila divergent, apa jadi? They are slow. Dia slow. Pressure naik, velocity turun. Ah, betul. Ah. Nak sebut yang tu lah. Dia slow down. Pressure naik. Wow. Untuk pembakaran, dia perlukan pressure yang tinggi. Ya. Yep. Kompresor tinggi, dia bubuh lagi diffuser, pressure lagi tinggi. But at the tinggi. Same time, dia dapat reduce the speed. Velocity. The divergent shape of a diffuser slow compressor discharge while at the same time increasing air pressure, air pressure. Highest value. So, hari tu saya pun cakap dekat awak, where is the highest pressure in gas turbine engine? Dekat nak masuk combustion chamber. Inlet of combustion chamber. Bahasa Inggeris je pun. Ataupun dekat outlet diffuser. Outlet of diffuser. Hari tu saya kata outlet of compressor. Diffuser tak masuk hari ni, baru masuk diffuser. Oh, betul ya? Betul tak? Betul. Aku pun teringat dia. Combustion. Sekarang alamat dia yang sebenar adalah at the outlet of the diffuser. Oh, aku maju sikit lah. So, you kena tahu di mana teknik-teknik ni. Kadang-kadang ABC tak ada. Kita tambah D. ABCD dia tak ada pun compressor. Tak ada pun diffuser. Apa yang ada kat situ? Combustion. Kena tengok ah. Jangan, oh kat diffuser. Tak ada diffuser ni, salah soalan ni. Dia duduk kat tabang lah. Faham tak faham? Faham je. Right. Locate between the outlet of the compressor section and the inlet of the combustion section. Antara outlet compressor, inlet combustion. Dia duduk kat tengah. In between the two C. I, C, C, D, E. Between the two C ada D. Faham tak faham? Faham ha? Clear? Oh. 500 feet per second daripada compressor yang keluar tu, dia masuk diffuser section, dia reduce to 80 feet per second. But dia punya pressure increasing lagi. Faham-faham? Faham. Okay, habis dah. Sepatutnya subjek ni habis hari Isnin hari tu. Tapi dia tak jawab. Pasal sound tak betul lah. Itulah dengar tenggelam timbul semua kan? Betul. Saya gantikan ni lah. So, dah habis. Habis? Ada soalan kompresor? Kompresor di video tak ada. Dia tak ingat tu. Faham lah. Velocity harus ingat. Keluar daripada kompresor 500 feet per second. Masuk diffuser 80 feet per second. Ingat tu. Ya. Tak faham sangat ke hydraulic system tu je. Ayang kat faham boleh. Saya kata faham sikit. Shoot lalok. Kena ai. Ingat, malu ke? Sebab tu saya kata kalau dalam kelas, seorang-seorang keluar sambil orang
kawan-kawan awak pergi explain, you pun nampak? Yo. Ni saya nampak gambar rasa. Tak ada orang explain. Tulah, aku duduk rumah makin bodoh ha. Nampak tak ni? Nampak, nampak. Dalam initial punya situation, dia dalam keadaan terbuka. Bila dia keadaan terbuka, macam ni lah. Ini dalam keadaan almost close, dia punya IGB dia. Sebab engine tak hidup. Okay. Bila engine hidup, unit ni dipasang dekat gearbox. Nampak tu? Pasang dekat gearbox. Sambung dengan gearbox. Gearbox pusing. RPM slow. RPM slow. This brake valve open. Dia open. Fuel masuk. Dia pergi. Ada leak lah. Ada leak dekat sini sebab dia terbuka. So fuel masuk. Dia masuk, dia keluar. Masuk, keluar. Jadi pressure dekat sini. Constant lah. Sama balance. Sama. Siapa kuat dia akan tolak. Tahan sama-sama tak bergerak. Okay. Bila RPM makin laju. RPM makin laju. Centrifugal force. Dia akan tutup lah benda tu. Dia akan tutup. Wait, power unit akan tutup. Okay. Now, fuel pressure masuk, tak boleh keluar. Dia so, dia akan cari tempat yang boleh masuk lah. Weak. Weak point. So, this is diaphragm. Okay. Dia akan tendang diaphragm ni. Diaphragm ni dengan servo metering valve ni, servo metering valve duduk atas diaphragm. Bila diaphragm tu, servo tu ikut lah. Okay. So, bila dia ikut, dia buka leak kat sini. Bila dia buka leak kat sini, pressure yang lawan kiri kanan ni, now pressure ni dia jadi tak balance lah. Akan keluar. So pressure kurang sini. Yo, pressure sini kanan lebih kuat. Dia akan lebih tolak kuat pressure ni ke kiri. Tadi ke kiri. Yo. Now tolak ke kiri. Bila dia tolak ke kiri, dia akan tarik di three finger. Macam ni. Okay. Oh yo. Ni, tiga ni. Okay, dia ikat kat sini. Bila dia move ke kiri, dia akan tarik lah. Bila dia tarik, jari yang atas akan tolak, tutup. So, bleed valve tutup. Semua air masuk. Kalau tidak, air leak. Oh. Jari yang nombor dua, dia akan tarik. Tarik. Buka VIGV. Oh. Okay, okay. Ni. Dia akan buka. Sikit. Satu master dia buka, dia tarik. Yang lain semua ikut. Oh. Apa mak kau hijau? Clear? Faham. Sebab tu kalau dalam kelas, seorang-seorang kau explain ni semua. Taklah saya explain, tu memang kelab lah tu. Tak boleh explain untuk ketampi, duduk tepi. Masuk sini, keluar sana saja. Kalau saya. Jalitik. Okay, kita break time. 15 minit. Take 5. Boleh. Okay. Minda aku terlampau padat hari ni. Oh. Mbak. Kenapa kamu tertidur lagi? Mba. Dah tutup mic, bodoh tutup mic. Serius. Okay, saya ulang balik. Boleh, saya boleh. Saya dia punya combustion section saja. Dia ada empat elemen. Elemen yang pertama, one or more combustion section atau combustor. Ada fuel injection, ada ignition. Ada fuel drainage. Saya dah bagi tahu dalam pembelajaran awak level 3, you mesti tahu apa part komponen, apa function, berapa elemen yang dia ada. Sekarang yang combustion section ada 4 elemen. Combustion chamber atau combustor is where the fuel and air mix and burn. Dalam ni lah where chemical energy of fuel is converted into heat energy and converted into kinetic energy. Kinetic.
So untuk pembakaran dia mesti ada fuel injection system. Fuel masuk dalam combustion chamber ni lah. Bakar. Meter appropriate amount. Berapa dia punya ratio? Berapa ratio? 15:1. 15:1, 15:1, 15 air, 1 fuel. 1 fuel. Pandai kot aku. Ignition source, mesti ada api untuk bakar. And fuel drainage. Fuel drainage ni bila dah tak, bila dia dah cut off, so yang mana yang balance-balance tu akan drain keluar. So saya ulang sikit sebab itu semutalib dah ambil. Saya nak cerita how they make operation. To accomplish the task of efficiently burning the fuel air mixture, a combustion chamber must. Pertama, they mesti mix fuel and air effectively in the best ratio. Best ratio is 15:1. Yo. Air, 1 fuel. Burn the mixture efficiently as possible. Bila dia dah bakar, dia mesti panas. Dia mesti coolkan pembakaran itu. Cool the hot combustion gases to a temperature the turbine blade can tolerate. Because combustion hot gases itu akan next heat the turbine. Kalau dia terlalu panas, turbine akan melt. Masalah. Dan dia mesti distribute hot gases evenly to the turbine section. Tak boleh satu tempat saja. Dia mesti sama rata dia punya pembakaran itu. In order to accomplish the task above, air flow through a combustor divide into primary and secondary. Secondary. Approximately 25-35% primary, 65-75% secondary. Secondary. Primary or combustion air is directed inside the liner in the front of the combustor. Combustor. Pass to a set of swirl bin. Now, swirl bin. Swirl bin tu apa tu? Daripada swirl bin. Swirl bin contoh yang terdekat saya boleh tunjuk dekat awak, bagi tahu dekat awak adalah kalau you buka, you pergi dapur. Ada pipe kat dapur. Pipe gas lah. Air pipe tu, pipe keluar bau, betul? Betul. Tengah orang dia bubuh ada macam kepala. Kepala tu jadi bila air tu keluar dia pssst. Pernah tengok lah tu? Pernah. Apa? Itu contoh swirl bin lah tu. Oh. Dia pelankan air tu, instead of kalau tak ada tu, bau keluar, dia bubuh tu, air tu nampak putih ya dia. Dia swirl. Dia swirl. Air tu pergi macam tu, boom laju, dia swirlkan dia. So, daripada daripada compressor section, outlet of compressor section, velocity of air 400-500 feet per second. Tadi baru sebut. Betul? Ya. Velocity yang keluar daripada compressor section 400-500 feet per second. Sangat laju untuk combustion berlaku. Pembakaran tak boleh berlaku terlalu laju. Pasal apa? Kerosin. Dia bakar kerosin. Kerosin adalah minyak tanah. So dia terpaksa design diffuser. Bila dia design diffuser, 400-500 feet per second punya velocity drop to 80 feet per second. Oh. 80 feet per second masih juga laju. Now dia design pula swirl bin. Swirl bin. Swirl bin akan maybe reduce more velocity to 5-6 feet per second. So saya bagitahu awak tadi, awak harus ingat daripada compressor keluar 400-500 feet per second dia punya velocity, dia masuk ke diffuser reduce to 80 feet per second, dia masuk swirl bin, dia reduce to 5-6 feet per second. Swirl bin ni dia radial motion, radial. Dia putarkan. Angin tu masuk straight, dia keluar dekat tu, dia putarkan angin tu. Oh. Dan dia slow downkan velocity dia. Kenapa dia nak putarkan angin tu? Supaya fuel yang masuk nanti kena dengan angin tu yang diputar, dia akan kocak elok. Dia mix campur. Pembakaran akan jadi sempurna jika air dengan fuel
bercampur dengan sempurna. Kalau A itu keluar straight, B masuk, C keluar angin itu, pembakaran tak. Dia punya campuran tak sempurna. So, dia semua itu seolah-olah dia kocak. Fuel masuk, A itu kocak. Faham? Reduction of airflow velocity is very important because kerosene type fuel have a slow flame propagation. So dia kena slowkan air ni kerana pipeline engine menggunakan kerosene. Minyak tanah grade yang paling tinggi. Kerosene tu minyak tanah. So minyak tanah tak sama dengan petrol. Penyambaran api dia tak sensitif macam petrol. Secondary airflow several hundred feet per second. Dia keluar daripada compressor 400 to 500 feet per second. Dia masuk ke diffuser, drop to 80 feet per second. Dia nak masuk combustion chamber, air to split primary dengan secondary. Yang primary air masuk dalam second swirl vane, drop to 5 to 6 feet per second. Yang secondary air, dia punya speed velocity dia several hundred feet per second. Masih laju. Secondary air. Faham? So primary air yang slow. Di sini. Di sini belakang dia adalah diffuser. Belakang diffuser, depan dia adalah diffuser. Depan diffuser adalah compressor. Keluar daripada compressor 400 to 500 feet per second. Masuk dalam diffuser drop to 80 feet per second. Keluar nak masuk ke combustion chamber divide into two. Primary dengan secondary. Yang primary masuk swirl vane, this is swirl vane. Bila dia masuk dalam keadaan 80 feet per second, dia masuk sini masih laju. Swirl vane memusar-musar, memusing. Putaran dia jadi swirl. Dia jadi drop dia punya feet 5 to 6 feet per second. Faham tak tu? Yang secondary air masih dalam keadaan laju. Several hundred feet per second. Beberapa ratus kaki per saat. So, bila dia masuk dalam ni, dia swirl. Now fuel injected masuk. Spray. Bila fuel spray, dia pula berpusar-pusar. Dia akan mengocakkan. So dia akan jadi campuran yang sempurna. Supaya senang pembakaran. Bila pembakaran campuran yang sempurna, igniter akan bagi spark. So pembakaran berlaku. Bila pembakaran berlaku, yang dibakar tu akan cuba pembakaran api, dia akan langgar semua kan. So bila dia bakar, dia akan cuba nak langgar dinding ini. Dinding, the wall of combustion chamber. Kalau kena pada api dia kat wall combustion chamber ini, material ni tak akan tahan lama. So now so the secondary air yang kelajuan dia beberapa ratus kaki per minit tu, per second, kelajuan yang tinggi, dia akan form a blanket. So api itu tidak akan dapat mengenai wall of the combustion chamber. Combustion chamber. Faham. Dia macam cover. So dia jadi blanket, dia cover dan sampai sini dia bercampur dengan pembakaran yang panas ini. Dia bercampur, dia menyejukkan sikit supaya neck dia akan hit mana? Turbine. Supaya turbine boleh tahan. Faham tak tu? Faham, sir. So the speed mesti ingat keluar daripada compressor 400 to 500 feet per second. Masuk ke diffuser, drop to 80 feet per second. Next dia masuk ke swirl vane, drop to 5 to 6 feet per second. Six. Faham tak faham? Faham je. Okay, tu dia operation dia. Okay. Hey, what happened? What happened, sir?
Aku tahu dah. Oh. Bang ke? Bang, bang betul. Bang tadi bang. Bang. Cik ngilang. Yang ni bang betul. Botak pala. Okay, kita masuk ke subjek kita yang baru. Wow. Wow. Oh. ICCTE, UWC, UWC. Now we go to the T, Turbine. Turbine. Turbine section. Function of turbine, purpose there is to transform a portion of the kinetic energy in the hot gases into mechanical energy to drive the compressor and oh, engine. So what is engine? Rao. Huh? Apa dia? What is engine? A device that convert. Device convert to. Chemical energy to heat energy to kinetic energy to mechanical energy. Okay. Chemical energy of fuel converted to heat energy, converted to kinetic energy. Berlaku dalam combustion chamber. Ya. Yeah. Kinetic energy tu now dia nak masuk ke turbine. Kinetic energy tu convert to mechanical. So that is the function of turbine. Transform a portion of the kinetic energy in the hot gases into mechanical energy to drive the compressor and SSC. In a turbojet engine, the turbine absorbs 60 to 80% of the total pressure energy from the exhaust gases. Cool. Yang keluar daripada combustion chamber pembakaran tu 100%. Ya. Absorb by turbine 60 to 80%. The absorb untuk drive compressor. Yang remain 20 to 40% tu yang keluar. Yang jadi thrust. Thrust. 60 to 80 dah diabsorb untuk compressor and accessory. Remaining 20 to 40% yang keluar belakang. Yang belakang tu lah thrust. Turbine section locate downstream of the combustion section. Combustion section. Yes. Now, combustion section, combustor, combustion chamber ada berapa elemen? 4. Apa itu 4? Gear, stator, shroud, rotor. Combustion section. Oh, combustion. Oh, combustion. Ingatkan turbine tadi. Combustion saya lupa. Apa dia 4? Elemen dia? Oh, betul empat. Saya nak rujuk kitab balik. Ni combustor, fuel injection, ignition source dengan fuel drainage. Saya dah bagi tahu you kena ingat function, construction, function, element, type. Combustor. Combustion chamber ada 4 elemen. Now turbine section ada 4 elemen. Compressor section ada berapa elemen? Semua you mesti ingat tu. Okay. Now turbine section ada 4 elemen. Cage, stator, shroud, and rotor. 1. Elemen yang pertama, cage. Cage. Enclose the turbine rotor and stator assembly giving either direct or indirect support to the stator element. Case. Dia punya casing dia tu. A typical case has flange on both end that provide means of attaching the turbine section to the combustion section and the exhaust section. The turbine section ni dia terbagi, turbine engine terbagi kepada section by section. So, dia ada flange untuk sambung. Daripada inlet sambung dekat kompresor, ada flange dia. Kompresor sambung dekat diffuser, sambung dekat combustion, sambung dekat turbine. Dia ada flange untuk sambung. Ni flange, nampak ni?
Ni flange. Ha, ni lah sambung. Ha, you nanti buka dekat sana nanti dekat Matek. Ha, berapa banyak skru ni? Banyak. Buka semua. Sambungan-sambungan ni. Ha, this is called flange. Dia sambung satu section tu dia jadilah turbine engine. Faham? Faham. Casing dia. Case dia. Elemen yang kedua, turbine stator. Construction dia sama macam compressor. Ada stator, ada rotor. Dah belajar compressor, dia sama macam compressor punya construction. Ada stator, ada rotor. So, elemen yang pertama case, casing dia, elemen yang kedua turbine stator. Purpose turbine stator ni is to collect the high energy airflow from the combustion and direct the flow to strike the turbine rotor at the appropriate angle. Angle. Sama juga kalau compressor rotor, nama dia compressor stator, nama dia apa? Rotor. Stator vane. Vane. Dan bergantung kepada kedudukan. Kalau duduk di depan, dipanggil IGV. Duduk di belakang, stator vane. Kalau boleh bergerak, variable inlet guide vane. Kalau stator boleh bergerak, variable stator vane. Kalau di belakang, dipanggil compressor. Di depan, dipanggil IGV. Di belakang, dipanggil apa? SV. Stator vane. Go. Hello, ada orang ke dalam kelas ni? Hello. Aulia Gavin. Apa? Stator vane eh? Compressor. Kalau di depan, stator dipanggil IGV. Kalau di tengah, stator vane. Kalau di belakang, dipanggil apa? Aulia. Outlet apa? Outlet guide vane. Outlet guide vane. Tapi dia adalah, semua itu adalah compressor stator. Faham tak? Tapi kedudukan dia kat mana menjadikan nama dia berbeza. Sama juga turbine stator. Nama dia adalah turbine stator tapi commonly refer as turbine nozzle. Nozzle. Turbine guide vane. Or nozzle diaphragm. Diaphragm. Empat nama yang berbeza tetapi adalah satu benda yang sama. Turbine stator, turbine nozzle, turbine guide vane atau nozzle diaphragm adalah semuanya nama dia. Faham tak faham? Faham tak faham? Antara banyak nama ni dia adalah lebih terkenal dengan NGV. Nozzle Guide Vane. Turbine stator, turbine nozzle, turbine guide vane, nozzle diaphragm adalah benda yang sama. Semua nama dia. Tapi dalam banyak-banyak nama tu dia lebih terkenal dengan NGV, nozzle guide vane. Faham tak faham? Locate directly aft of the combustion section and immediately forward of the turbine wheel. So, dialah yang paling panas, exposed to the high temperature in a gas turbine engine. Inilah tempat weak point gas turbine engine. Kalau buat servicing, buat inspection, checklah di IGV ini. Kalau kita balik kepada compressor. Hello? Ada orang? Tak ada orang? Eh? Ada, sir. Ada, sir. Kalau kita balik kepada compressor section. Stator boleh dipasang di depan.
Ya. Boleh dipasang di belakang. Rotor. Rotor, stator boleh di depan, stator boleh di belakang. Betul tak betul? Ya. Betul. Kalau turbine macam mana dia punya pasang? Stator depan. Boleh di belakang rotor tak? Tak boleh. Tak boleh. Stator belakang. Nampak tak beza dia situ? Nampak. Kalau compressor rotor, dia boleh di depan rotor atau dia di belakang rotor. Tapi kalau turbine stator, mesti di depan rotor. Dan nama dia famous dengan nozzle guide vane. Kerana dia di depan, dia punya apa? Function dia is directly of the composition and immediately report ni adalah to direct the flow to strike the turbine rotor at the appropriate angle. Yang keluar daripada combustion chamber gas tu panah. Itulah yang tahan dia guide angle. Right. Betul-betul kena dekat dia then baru pergi kat rotor. Senang rotor pusing. Hmm. So dia yang di depan dialah exposed to the highest temperature. Highest temperature gases. So kalau buat inspection ke apa, pay particular inspection dekat NGV. NGV ni mesti banyak crack, mesti banyak defect. Dan limitation pun banyak. Dia boleh crack 3-4-4, tak ada masalah. The vane of a turbine rotor sama juga dengan compressor. Compressor kalau dekat rotor dinamakan blade. Dekat stator dinamakan vane. Compressor dekat rotor dinamakan blade, dekat stator dinamakan vane. Sama juga dekat turbine. Turbine dekat rotor dinamakan blade, dekat stator dinamakan vane. Sebab tu NGV, nozzle guide vane. Vane of a turbine nozzle are contour and set such an angle that they form a number of converging nozzle. Dia disusun converging. Satu, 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 satu tu disusun converging. Kenapa converging? Reduce pressure. Kenapa converging? Increase velocity. Reduce pressure. Kenapa increase velocity? Supaya velocity tu laju, dia ada velocity yang high velocity to hit the turbine. So, bila turbine kena kelajuan yang laju, dia boleh pusing. Faham? Faham, sir. Kalau dekat compressor, stator disusun? Divergent. Faham? Kalau dekat turbine, stator disusun converging. Convergent. Convert some of the exhaust gases energy pressure to velocity. Energy efficiently converted to mechanical energy by the rotor blade. So bila dia converging, gas yang keluar dari situ dia masuk, velocity increase. Increase velocity supaya kelajuan tu dia boleh hit the compressor. Bila compressor kena kelajuan yang hit dengan kelajuan angin yang laju, dia senang pusing. Kalau dia slow, kecepek kalau turbine pun nak pusing, slow. Faham? Faham. Ni, nozzle guide vane. Turbine guide vane. Nozzle guide vane. Famous. Nama famous saja. Ni dia. Okay. Ni adalah, dari depan ni adalah combustion. Combustion keluar kena dia dulu lah. Dia lah yang bagi angle betul-betul, angle dia. Ni combustion chamber nampak ni? Silap. Compressor sini, combustion chamber sini, kena dia dulu lah. Nampak? Nampak je. That way showing the shape and location. Betul-betul. Lepas combustion chamber, dia. Nampak? Nampak je. Itulah bentuk dia. Dan anda boleh tengok dekat sini, nozzle guide vane ni lah banyak crack dia. Nampak lah crack dia.
track banyak sebab panas. Tak nampak masa. Ha? Kenapa? Tak apa lah saya. Saya bagitahu. Banyak. Defender bagitahu. Contoh. Oh, ingatkan ada crack sungguh punya lah. Kalau dekat NGB inilah paling banyak defect. Dan dia juga paling banyak damage limitation. Kalau dekat skater, dia kata satu crack saja dibenarkan. Lebih kena tukar. Tapi kalau dekat NGB ini dia kata boleh 3-4 crack boleh. Sebab dia punya construction dia takkan tercabut. Nampak? Nampak je. So this is the weakest point in the gas turbine engine. You nak kerja dengan turbine engine, you nak inspect turbine engine, you nak buat maintenance kat turbine engine, you tak tahu kat mana dia punya weak point, you tak tahu kat mana dia punya highest pressure, you tak tahu kat mana dia punya temperature highest. Masalah. So kalau you dah tahu, oh benda ni construction macam ni, you punya inspection adalah mudah. Oh, gitu. Next. Shroud. Shroud. Pro player Pak G tu lah. Turbine nozzle assembly consists of an inner and outer shroud that retain the shroud nozzle vane. Nozzle plate dia, vane dia tu, dia letak shroud. Ini dia punya stator. Shroud dia kat sini. Letak atas tu. Tak ada dia. Ni, shroud lah ni. Oh. Ni stator vane. Hmm. Ni shroud ni. Keliling ni. Casing, stator vane, shroud atas dia. The vane of a turbine nozzle are assembled between the outer and inner shroud or ring in a variety way. Nozzle vane must be constructed to allow for thermal expansion. Sebab apa? Sebab dia yang exposed to the heat yang paling tinggi. Dia mesti construct dengan bahan-bahan atau material yang boleh thermal expansion. Thermal expansion ni maksudnya dia boleh mengembang, menguncup. Panas. Kembang. Okay. The rapid temperature changes imposed by the engine would cause severe distortion or warping of the nozzle assembly. High temperature, dia boleh distort, dia boleh warping, mengelembung, mengelembung. The thermal expansion of turbine nozzle is dealt with several ways. Require the vane to be assembled loosely in the inner and outer shroud. So, thermal expansion ni macam mana dia dealt, macam mana dia beruruskan, vane ni dipasang longgar, loose. Dekat inner dengan outer shroud dia. Inner, outer shroud. Dia pasang loose. Bila dia panas, dia boleh kembang. Dia jadi steady terus. Rigidly weld or rivet the vane into the inner and outer shroud. Ataupun dia welding through dekat or rivet dekat vane in the, into the inner dengan outer shroud. Ni inner shroud. Ni outer shroud. Ni vane, stator vane. Dia pasang dekat inner shroud. Outer shroud. So, A, loose fit. Dia pasang ni loose, boleh goyang. So, bila panas nanti dia jadi steady. Satu lagi vane, dia rivet. Tapi dia rivet bukan rivet semua. Dia rivet, tengok, 2, 4, 5. 2, 4, 5, set dia. Ini ikut set lah. Supaya dia boleh kembang. Kalau dia buat kembang satu kembang. Vane, dia panas, dia kembang, hancur. Sistem juga, kalau you tengok dekat jejambat, you naik flyover. Di highway, you naik flyover, you lalu naik kereta, gedegang, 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 gedegang. Betul? Betul. You akan langgar satu bumper dekat flyover tu. That bumper tu sebenarnya macam ni lah. Ni.
bagi gap lah. Untuk expand. Bila dia panas, dia boleh rapat. Bila dia hujan sejuk, dia boleh kuncup. Dia kembang, dia kuncup. Kalau dia buat flyover tu satu unit, runtuhlah flyover itu. So, hujan jadi dan flyover. Panas dan hujan, kembang kuncup akan jatuh. Sebab tu flyover you tengok ada macam gap. Bila panas, bila hujan, bila panas, dia akan kembang. Bila you lalu dekat flyover tu panas, you kurang rasa dia punya duk-duk-duk-duk. Sebab dia rapat. Bila hujan sejuk, you lalu dekat flyover tu gedung-gedung-gedung. Sebab dia renggang. Faham tak faham? Faham. Bila tengok situ, nampak crack tu? Oh. Nampak. Oh. Nampak tu? Nampak. So banyak dia punya crack. Crack dia. So this is casing. Case. Crack. Elemen yang pertama case. Case. Elemen yang kedua stator. Stator. Elemen yang ketiga shroud, nampak? Shroud. Outer shroud, inner shroud. Inner shroud. Roto. Dah main roto. Boleh sambung lagi ya? Boleh je. Okay. Kita Allah boleh. 15 minit. Masih je. Terima kasih pula. Tu dia. Saya nak nazak je. Okay. You say one day. 4:20 okay. Kita masuk. Boleh. No problem. Ya Allah, sakit. Apa lagi menari lah kau mah. Buat apa lagi? Saya nak tidur. Eh, habiskan satu elemen lagi. Boleh sambung tak? Boleh, sir. Boleh. Ayuh. Boleh, sir. Dah 11 key, sir. Boleh. Semangat sebelah kiri. Semangat sebelah kiri. Sebelah kiri lebih lah. Selangor 5,000 lebih. Apa cerita? Malam lagi. Go Selangor. Bro. Go Selangor. Ayolah kita letak Selangor di luar. Jadi pulau. Michelle Ro. Weh Rau. Sir. Lagi 9 pun sudah 1,000 lebih. Tak tahulah, sir. Selangor dengan Negeri Sembilan dia. Sir, kena tahu. Rau ni dia penjaga Selangor dan Negeri Sembilan. Itu semua salah Rau, sir. Selangor dengan Negeri Sembilan ni adik beradik, sir. Main kejar-kejar dua-dua. Macam kau lah. Salah Rau, sir. Itu hari nilai dia bagi Selangor ni. Selangor bagi nilai balik tu. Okay, tinggi tu. Kan. Main tukar-tukar. Nilai tinggal kat Selangor. Adik beradik. Siapa yang dah vaksin? Belum. Belum. Tengah tunggu. Tengah tunggu. Saya on the way. 2 bulan lagi dapat. Saya dah vaksin hari Ahad hari tu. Oh dah. Untung. Anak saya bila lah. Anak saya pula vaksin. Ah, hari kami ingat lah. Tukar petang. Boleh. Ah, sir, hari yang lepas sir. Orang cakap dalam guru apa nak minta anak angkat. Ah, tu Daniel lah. Ah, sir. Kalau nak minta anak angkat, kita tak boleh tahu. Tengok, sir bergelap. Nak ipik pun, nak ipik. Saya nak ipik. Jadi nak ikan, sir. Nak ipik tak mahu, sir. Nak ikan nak buat apa? Mangkuk. Jadi nak ikan, mak. Elok-elok jadi anak angkat, jadi anak ipik tu. Okey, kita sambung sikit lagi. Boleh, sir. Turbine roto. Nampak slide tak? Nampak juga mouse tu, sir. Okey, the rotating element of a turbine section. Yang lain tadi semua tak rotate. Semua static. The rotating element of a turbine section consists of a shaft turbine roto. Turbine roto or wind. Elemen dia ada 4, 3 tu static, 1 saja yang rotate. Is dynamically balanced unit consisting of blade attached to a rotating disc.
So macam juga construction dekat compressor saya cakap, satu dipanggil blade, bila dia dipasang dekat piece complete dipanggil roto, roto ataupun wheel, turbine wheel. Ha? So tiap yang berputar pasti bergegar, pasti berhenti. Balance kan. Dengar mai. Balancing dia. Sama juga kalau you beli tayar baru, tayar motor tak ada lah. Kalau tayar kereta walaupun dalam plastik dia buka, dia mesti kena balance. Turbine disc is the anchoring component of the turbine plate and is bolted or welded to the main shaft. Disc tadi rotor, blade pasang dekat disc jadi rotor. Turbine disc ni lah anchor dia. Sebab dia yang pusing shaft dan pusing compressor. So that is why turbine disc is the anchoring component of the turbine blade and is bolted or welded to the main shaft. The shaft rotate in bearing that are lubricated with oil by oil to reduce vibration. So disc tadi dekat disc tu ada shaft. Shaft tu sambung dekat compressor as one unit. So turbine drive the compressor melalui the main shaft. Kalau ada single, kalau twin spool, shaft masuk dalam shaft. Dalam shaft tu ada bearing, ada oil apa semua, lubricate to reduce vibration. Centrifugal load, delayed operating temperature, exert extreme stress on the turbine blades and can cause turbine blade to grow. Centrifugal load atau centrifugal force, bila dia berpusing, dia akan cuba melontar keluar centrifugal force tu, centrifugal load. Bersama dengan elevated operating temperature, temperature yang sangat tinggi dan panas, turbine itu boleh tumbuh. Baja dia adalah centrifugal load dan temperature yang panas. Itu adalah baja dia. Material dia daripada 5 inci boleh naik jadi 5.5 inci. Lebih. Itu maksudnya turbine blade grow. Dia boleh tumbuh. Wow. Dia boleh jadi memanjang. Sebab centrifugal force pusing, centrifugal load tu akan tarik dia ke atas dengan heat lagi yang bakar dia tu, dia boleh panjang. So lama-lama dia akan rubbing dekat casing dia tu. Wah, dia akan dengar enjin punya noise. Sebab dia dah panjang. This grow or creep, turbine creep atau turbine grow can result in the turbine blade rubbing against the engine outer case, rubbing. So dia ada precaution dia untuk start engine dan untuk cut off engine. You lepas run engine tu, you tak boleh cut off terus. You mesti idle 1 to 2 minutes, depend on the manual, manufacturer manual, depend on type of engine. Ada yang kata 1 minit, ada yang kata 2 minit. Kena relax, kena cool down dia dulu. Baru you boleh cut off. Cut off pula, ambil dia punya run down time, dipanggil RDT, run down time. You cut off saja dengan control tu, you cut off dengan stopwatch sekali. Boom, terhentak. So you tengok berapa second RPM tu. 20. Dia akan bagi tahu N1 should be more than berapa second. N2 should be more than berapa second. Kalau ada N3, N3 should be more than berapa second sampai dia berhenti. Kalau ada less than dia punya limit tu bermakna engine tu problem. Faham tak? RPM tengah berhenti. Bila dia berhenti, dia mesti ada satu momentum yang berapa second dia sampai berhenti. Kalau dia tengah laju, you cut off, dia terus berhenti, dia problem. Sama juga macam you punya kipas. Kalau you tutup kipas you tu, kipas you tetap pusing kan? Momentum dia sampai dia slow. Sampai dia berhenti. Kalau dia terus sangkut, bagaimana bearing dia problem. Ataupun dia telah sagat. Faham? And that procedure dinamakan run down time. RDT,
during engine car. Here, find this. They're bolted atau welded dekat shaft. Sekarang they're bolted. Shaft. Shaft ni akan sambung dekat compressor. So, turbine rotor pasang dekat this, jadilah dan turbine blade pasang dekat this, jadilah turbine rotor. Clear? Faham tak faham? Faham. Ini lagi contoh. Turbine this, shaft, turbine rotor. Rotor dipasang, turbine blade, sorry, turbine blade. Dipasang dekat disk, bila complete, dipanggil turbine rotor. Satu stage, dua stage, tiga stage. Turbine blade dipasang dekat disk. This is turbine disk. Inilah anchor dia. Dialah tulang belakang yang memusingkan shaft untuk drive the compressor. Turbine disk, turbine blade. Dipasang dekat turbine disk. Bila complete, jadi turbine rotor. Faham tak faham? Clear? Clear. Ini adalah NGV. Turbine stator. Atau so. NGV. Nampak dia punya bentuk? Besar, kecil. Kecil. Ini pandangan daripada atas. Combustion chamber. Keluar je gas tu, nampak? Convergent. Dia dapat speed. So, dialah direct the angle. Kena pada rotor. Dan rotor berpusing. Dan stator ni akan duduk. NGV ni akan duduk sebelah sini juga. Akan duduk sebelah sini. Bagaimana NGV, rotor, NGV, rotor, NGV, rotor. Faham? Faham. Okay, turbine blade. Ada berapa type? Ada tiga type, impulse reaction, impulse reaction. Saya ingat kita stop kat sini dah, muka semua cemeh ni tengok ni. Tak masuk apa pun ni tengok ni. Kalau bagi pun apa pun tak masuk ni. Ha, Fikri tu rumah, garuk kepala dia, tak tahu buat apa lah. Saya terlebih makan roti canai tadi tu. Sebab tu mengantuk. Oh, bong. Bong, bong. Oh, oh dah. Okey lagi. Flano tu buat apa tu? Saya tak tahu. Kipai tu. Mana? Nampak kipai ya? Rotor dia. Berapa orang ada ni? Oh, 16. 16 orang ni. 16. Orang COVID. Orang COVID. Okay, kita stop kat sini dulu. Ha? Nanti kita sambung besok. Boleh, sir. Okay, sir. So, saya nak tengoklah macam mana 6B diajar physical dalam kelas. Berapa dia orang punya skor. 6A diajar online. Exam dia tetap sama. Berapa dia punya skor. Adakah sama macam SPM online kau kata? SPM tahun ni pecah rekod. Terrell semua online, semua pecah rekod. Saya pun pening tengok. Terus jatuh je. Dengar banggong. Sir, exam dia online ke tu? Ha? Exam dia online ke? Tak tahu lah. Eh, dah online. Praktikal pun online. Play slow je. No, practical mampu. Online. Apa? Saya kata juga practical online buka kipas. No, practical online ambil kipas rumah ah, cabut semua. Ambil kipas rumah, generator. Kelah dah. Saya ada kereta terbang mainan je tu. Ada. Saya ada helikopter kat rumah tu. Tu baru buka poli punya. Buka poli. Stop for today, okay? Okay, sir. Buka cemeh lah semua ni. Eh. Tu muka saya semangat saya sebab terlebih makan roti canai tadi. Oh, engkau baru nak habis, nak habis kelas baru semangat, tak payahlah. Okey. Ini question setakat ni.
Pecah susu. Tak ada se. Dah 11K dah ni. Besok tak tahu pula. Besok 18. Besok 14. Esok mesti 14. Saya bet 15. Sampai 15 ke mana? Salam 11K. Salam 11K. So okey ah. Kalau tak ada soalan. Happy 11K tu. Happy 11K. Happy 11K. Semoga tak